Tahukah anda, seperti murid tipikal di sekolah arus perdana, kerajaan juga menyediakan pendidikan bagi murid berkeperluan khas MBK. Terdapat 6 kategori MBK yang boleh ditempatkan di 3 pilihan persekolahan seperti sekolah pendidikan khas, program pendidikan khas integrasi dan program pendidikan inklusif. Kesemua pilihan persekolahan pendidikan khas tersebut mendapat bantuan dan khidmat sokongan yang disediakan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia.